saya baru saja berjumpa Encik Ali. Beliau datang untuk rawatan susulan selepas kemoterapi di hospital pada bulan lepas. Tapi saya dapati beliau juga mengalami simptom-simptom influenza-like illness ataupun flu semenjak 3 hari yang lepas. Saya buat pemeriksaan pada beliau dan mendapati beliau mempunyai komplikasi seperti pneumonia. Saya menyaksikan beliau dimasukkan di ward kerana beliau baru saja tamat rawatan kemoterapi dan juga mengalami komplikasi pneumonia kemungkinan besar akibat influenza. Jadi untuk tujuan rawatan selanjutnya, saya menasihatkan Encik Ali untuk dimasukkan ke ward.